Memandangkan kita telah mencapai 80 lebih daripada 80% kopa, dan memandangkan penerima gunaan pada waktu ini adalah memuaskan tapi boleh dirancakkan lagi, maka langkah seterusnya adalah untuk syarikat-syarikat telekomunikasi ataupun mobile network operators melengkapkan proses share subscription agreement pegangan equity mereka di dalam syarikat Digital Nasional Berhad DNB. Dan dalam tempoh masa yang tidak terlalu lama dari sekarang, MCMC akan mengumumkan proses tender yang akan membolehkan syarikat-syarikat yang ingin terlibat dalam bidaan bagi rangkaian kedua memasukkan bidaan masing-masing. Tapi prasyaratnya ialah hanya syarikat-syarikat yang telah melengkapkan SSA ini boleh memasukkan tender.